Ah, wajiblah saya wajibkan pergi yang ada anak dapatkan promosi istimewa. Jadi sebenarnya panjang. So bila ni kita dapat kena. Kes berita edisi petang 23 Ogos 2018. Syarikat One Malaysia Development Berhad, 1MDB, dua syarikat subsidiarinya dan Kerajaan Malaysia telah memfailkan permohonan untuk menyegerakan penjualan kapal mewah Equanimity. Permohonan tersebut difailkan pada 6 Ogos lalu dan akan didengar di hadapan Pesuruhjaya Kehakiman Datuk Khadijah Idris esok di Mahkamah Admiralty Kuala Lumpur. Jabatan Kastam Diraja Malaysia JKDM mengingatkan para peniaga atau syarikat yang layak berdaftar dengan cukai jualan dan perkhidmatan SST agar segera membuat pendaftaran dengan jabatan itu sebelum SST dilancarkan pada 1 September depan. Ketua Pengarahnya Datuk Seri T. Subramaniam berkata, menerusi laman sesawang kastam, peniaga atau syarikat boleh menyemak status perniagaan sama ada perlu berdaftar atau tidak dan juga memaklumkan pertukaran alamat email sekiranya berkaitan bagi tujuan makluman pendaftaran. Sebanyak 473 bungkusan teh Cina berisi 506 kilogram dadah disyaki syabu dan 13 bungkusan mengandungi 26,000 biji pil disyaki ekstasi bernilai 26.1 juta dirampas dalam 6 serbuan berasingan di sekitar Pulau Pinang Selasa lalu. Timbalan Pengarah Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik JSJN Datuk Kah Jes Chiang berkata, dua daripada 4 suspek positif dadah jenis syabu manakala kesemua mereka mempunyai rekod lampau termasuk berkaitan dadah. Kerajaan menafikan pembatalan projek landasan kereta api Pantai Timur akan menjejaskan peluang pekerjaan di tiga negeri yang dikuasai pembangkang. Menteri Pembangunan Luar Bandar Rina Mohamad Harun berkata, banyak lagi peluang pekerjaan yang boleh dicipta dan tidak menjejaskan penduduk di luar bandar, khususnya di Pahang, Kelantan dan Terengganu yang merupakan antara laluan utama projek itu. Sekian berita edisi petang, teruskan layari utusan online untuk perkembangan berita-berita terkini.